Hello guys, yeah. saya Muhammad Fazli kembali lagi kita di Fazli Lahad Datu musim kedua. Hari ini saya akan membaca buku kembar dua dua ekor tikus. Okay, dengan ya adik-adik, abang nak baca ni. Okay, sekarang kita mulai sampai. Muka. Muka surat. Muka surat. Kita sampai muka surat je anu. Muka surat 46. Okey. Gambar dua ekor tikus. Pada zaman dahulu terdapat seekor tikus kampung yang berwarna coklat. Okay. Namanya ialah Pimpin Dia tinggal di Sebuah rumah di Sebuah di Sebuah rumah di Dalam rumpun tebal Pada musim bunga Dia akan berbaring Di Buayan Rum rumput dan mendengar burung-burung berkicauan. Okay. dengar nih ya, dia abang okay. nak baca nih. Okay. Pada musim panas, dia menjamu selera dengan buah strawberry. Pimpin juga akan memotong rumput bagi Mem membuat alas katil pada musim sejuk Pada satu hari cuaca semakin sejuk Dan angin sejuk bertiup Tiba-tiba dia terdengar bunyi ke ketetukan di pintu rumahnya Okay. Pimpin panggil satu suara yang lantang. Ini sepupu awak saya. Saya dat saya datang untuk melawat. Pimpin dengan segera membuka pintu. Tobi si tikus bandar. Katanya dengar gembira jemput masuk okay. pimpin menye menyediakan tempat duduk daripada lumut yang lembab eh, lembut dan selera ini terlalu lembab kata toby okay. Pimpin membawa Tobi berjalan-jalan. Hatsyum. Wanginya bau bunga. Tetapi bunga itu membuatnya bersin. Pada malam itu, Pimpin pergi ke store makanannya. Dia memilih kacang dan buah be beri yang terbaik. Uh, kata Toby, saya saya tidak suka kacang. Adakah ini sahaja yang awak ada? Di bandar kami kami makan seperti raja. Okey. Ingat ya, Dek. biar ya, betul tanya pimpin datang datang dan lihat sendiri kata Tobi kampung ini kampung ini teru awak tidak akan mau tinggal di sini lagi lagi ke lagi keesokan harinya kedua-dua Saudara itu bangun pada waktu subuh. Kita akan menaiki kereta api. Kata Toby. Mereka berlari ke stesen kereta api. Tidak lama kemudian mereka dengar bunyi gegaran batu kerikil di landasan. Asingnya. Kereta api. Kereta api nak sampai dah. kata pimpin besar besarnya. Ya, ya berhenti, dengan bunyi brake yang kuat. Okay. Yeah. Ini pintu kereta api terbuka luas. Lompat kata Toby. Kereta api itu mengeluarkan yang bunyi yang kuat. Lalu ia menerus meneruskan perjalanannya. Dalam Cuga, juga, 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 coco, Oke Pimpin melihat ke ke lain. luar tingkap. Lain. Lain, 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 lain. Dia melihat pokok-pokok seperti malam bay, lambai ke arah. Okay. Dengan nih. <laughs> Dengan ya. Ha? Kamu baca ni. Okey. Dengan ya, Adik-adik. Abang nak baca sampai muka surat. Muka surat 46. Okey. Siapa yang pandai baca? Siapa yang tak pandai baca? Hmm. Suruh tanya je saya. Okey. Pimpin melihat ke luar tingkat. Dia me, dia ke. Okay. Abang nak sambung lagi, sambung balik. Ke. Okay. Pimpin melihat ke luar tingkat. Dia melihat pokok-pokok seperti melambai ke arahnya kemudian tidak ada pokok sama sekali hanya bangunan tinggi mencakar langit okay. Okay. baca ya adik-adik papa -adik. yang enggak pandai baca tanya jawab <laughs> ke okay, dalam YouTube ini ketika langit gelap kereta api berhenti lagi. Toby mendek menggerakkan misainya. Dia menghirup udara. Kita sudah sampai. Kata akhirnya saya kembali ke bandar. rumahku surgaku okay. sekarang ikut saya Tobi melompat keluar dari gerabak kereta Pimpin cepat jerit Tobi Hati-hati jalan jangan jangan sampai dipijak tahu. Tolong. Oke. Okay. Kata Tok, kata Tobi. Oke. Okay. Mereka berlari keluar dari stesen ke jalan raya yang sibuk pimpin tercungap-cungap oke okay. ini kamu baca nih ya kamu baca nih <laughs> nih Pimpin terkejut terdapat bagi tu banyak bunyi bising banyak kereta bersesak-sesak di jalan raya. Oke. Okay. Oke okay, Adik-adik. Mari ikut Abang membaca. Baunya jaga tidak enak. Pimpin sering terbatuk-batuk kerana Hai okay. Lihatlah kata Tobi dengan bangga-bangga sambil menunding jurinya ialah rumah saya Dia masuk ke dalam lubang kecil pimpin mengikutnya dari belakang. Mereka berlari ke koridor gelap di bawah di bawah lantai. Lalu mena menaiki tangga rahasia di belakang dinding. Okay. Bukankah ini mewah? Mereka menari di ruang tarian yang kosong. Mereka jaga bermain mainan kanak-kanak. Totot okay. Ini kamu dapat nih ya buku ini nih. Oke. Okay. Kamu dapat hanya di Shopee atau di TikTok. Oke. Okay. Menang atau dapat atau belikan. Okey. Abang nak baca ni. Jom kita berlumba ke ruang makan. Kata Toby masa untuk berpesta. Okey. Ding ding ding. <laughs> Okey. Mereka melompat ke meja dan menjamu selera. Toby menggigit pai. Pin, pin mula menjilat krim. Toby menjamah seketul keju Manakah Pin Pin mencelupkan tangannya ke dalam sos coklat Wah kata Toby Saya sangat kenyang Hmm Hits Pin Pin menggang memenggang perutnya. Saya, ra, saya rasa saya, saya rasa saya akan sakit. Okay. Tiba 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 meja makan bergegar. Tobi berpaling lari selamatkan diri. itu ialah si kucing jeritnya. Hai, siapa, siapa si kucing sambil menjilat bibirnya? Okay. Saya rasa sudah tiba waktu untuk makan malam. Kata kucing itu. Ni. Kucing ni sangat ganas, sangat marah. Tobi menarik oh. tangan Pinpin. "Ayo," katanya. Okay. Mereka berlari lintang pukang. Si kucing sudah Kelaparan, dia melanggar sebuah jak sehingga ya terhempas ke lantai. Cepat, kata Tobi, masuk ke dalam lubang ini. Pimpin berlari kucing kucing itu melompat dia coba menangkap pin pin dengan kukunya kukunya yang tajam tetapi gagal geramnya katanya dengan marah oke okay. pimpin tertiarap di lantai pimpin jerit Toby saya nak balik kata pimpin awalnya awak awak tidurlah dulu di katil mewah saya pujuk Toby okey jap jap ah ha? Namun begitu Keesokan harinya Pimpin Tetap mau pulang Ke kampung alaman Tobi Oke okay, ya Adik-adik Memberinya peta Untuk ke ya okay, ah. jangan sesat, selamat tinggal, kata Pipin. Okay. Pipin berlari ke stesen dengan berhati-hati agar tidak dipijak oleh manusia. Dia bersembunyi di dalam sebuah beg untuk menaiki kereta api. Okey. Okey. Seterusnya. Muka surat. Okay. Ini, ini muka surat terakhir. Okey. Abang baca muka surat empat puluh empat. akhirnya pimpin tiba di kampungnya rumahku syurgaku dia menghidu udara segar dan nyaman sambil tersenyum buka surat terakhir Oke, okay. kemudian dia baring di katil jam jeraminya yang selesa. Inilah syurga bagiku, katanya. Okay. Tamat, oke, okay. tamat, oke. Kamu dapat ya buku ini? Oke, okay. ada di Shopee mana-mana saja, oke. Okay. Abang dah nak habis dah ni Ok Jumpa lagi kita di minggu hadapan ini Assalamualaikum Daripada saya Fazli Lahadatu Musim kedua Bye bye